Hello, hai, assalamualaikum dan salam sejahtera. Jadi hari ini saya akan kongsikan dengan anda cara untuk meningkatkan jumlah target customer anda dan prospek anda. Bagaimana nak naikkan jumlah tu? Biasanya sebelum ni kita buat secara manual, kita pergi kedai pesaing kita, kita tengok diorang punya list customer tu, kita klik follow one by one. Tapi sampai bila kita nak buat macam tu kan? Ada kedai lain dah ada beribu-ribu follower mereka yang diorang punya target customer. Jadi hari ini dengan apps ini akan membantu dan memudahkan urusan anda. Okey, jadi anda akan dapat satu link melalui email yang saya berikan di sini. Lepas anda klik link itu untuk download app tersebut, okey, anda terus tekan open. Lepas dah install, anda tekan open. Okey, sistem ni dia akan minta akses kepada handphone anda. Jadi anda hanya perlu klik OK dekat sini. Okey, selepas tu anda nampak tak dekat sini nombor 1, 2, 3, 4 auto clicker. Jadi anda tukar setting ni daripada off kepada on bagi dia akses. Klik OK, tekan back, back lagi. Okey, lepas tu nampak yang atas tu single target mode, bawah tu multi target mode, yang ketiga tu ada. Sekarang ni kita hanya fokus kepada multi target mode saja, yang lain kita tak pakai pun. So anda klik multi target mode tu, enable kan dia. Nampak belah kiri tu ada panel yang keluar dekat sana, itu menunjukkan anda dah buka dah apps ini ya. Selepas dah buka apps ini, okey, anda buka Shopee punya apps. Okey. Jadi katakanlah lepas anda dah buka Shopee punya apps ni, sebagai contoh anda nak menjual makanan, food and beverage. Jadi anda punya target customer mestilah sesuai kepada mereka yang jual makanan kan. Okay, so anda jumpa satu kedai kat bawah ni, contoh jual popcorn. Nampak ni dia dah jual 198, contoh kan, kita ambil kedai ni. Okey. Lepas tu okey, anda klik dekat nama kedai ni. Anda nampak dia dah follow 789, dia punya followers ada hampir 3000 follower. Jadi kemungkinan 3000 follower ni bakal jadi customer anda juga jika anda follow mereka lah. So anda klik butang followers ni. Okey, ni tadi saya ada follow. Okey. Okey, saya naik atas sikitlah, mula dari sini eh. Apa yang anda kena buat, step nombor 1, tekan tambah warna hijau tu, bawa 1 tu dekat atas. Okey, tekan tambah lagi, bawa nombor 2 dekat bawah. Tekan tambah, bawa nombor 3 dekat sini, tekan tambah lagi, bawa nombor 4 dekat sini. Tekan tambah lagi, bawa nombor 5 dekat sini. Okey, lepas tu tolong tekan butang hijau yang tambah tu lama sikit eh. Tekan lama sikit. Okey, terus keluar slide macam tu. Okey, apa anda perlu buat? Pusingkan dia cantik-cantik sikit. Kasihkan nombor 6 tu sampai ke bawah screen. Sebab kita nak hidupkan dia punya macam auto slide lah ke bawah. Okey, yang area atas bawa pergi sini, yang nombor 6 ni bawa pergi dekat sinilah, tarik sampai paling bawah selagi yang boleh. Okey, dah jadi kan. Lepas tu anda tekan butang biru ni untuk playkan sistem ni. Tengok eh, dia akan bergerak nanti. Nampak? Tu dia auto follow, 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 follow. Okey, ada setengah tu yang mereka tak boleh nak follow ke apa, maybe sebab nombor tu dah lari sikit daripada dia punya sistem tu, daripada kotak butang follow. Ataupun ada kemungkinan user dekat dalam Shopee tu dah tak aktif account tu, sama ada tak aktif atau dah blacklist atau ada masalah lah. Jadi kita punya apps tu tak boleh nak follow user tersebut. Jadi anda biarkan saja sistem ni follow lah. Biasanya kalau dah penuh dia akan stop, nanti dia takkan follow lagi dah. Biasanya average satu hari dalam 100 lebih macam tu, kot saya tak sure Shopee dah update berapa sekarang ni yang boleh follow. Sebab dia tak nak orang satu hari terus add 10,000 apa semua kan, dia tak nak macam tu lah. Jadi anda hanya perlu pakai sistem ni saja untuk memudahkan urusan harian. Okey, jadi anda biarkan sistem ni terus follow, follow, follow. Kadang-kadang anda akan nampak secara tak langsung lah user lain, bila sedar anda follow dia, mereka pun nak follow anda balik. Jadi ini macam kononnya kita build relationship, build rapport with kita punya prospect dengan customer lah. Tak perlu nak bercakap guna mulut, email atau call atau WhatsApp, tapi dengan follow ni mereka tahu anda nak create relationship dengan mereka. Mereka pun boleh ada trust dekat anda lah bila anda punya followers tu ramai, anda follow pun ramai. So anda build networking with them. Okey, jadi selain daripada butang follow ni, anda juga boleh gunakan cara yang sama untuk unfollow lah. Jadi, tapi biasanya kita jarang guna unfollow ni sebab kita peniaga kalau boleh nak semua good vibration, positive vibration, lebih ramai kenalan kita lebih bagus sebenarnya untuk kita jalankan perniagaan dekat Shopee.
Jadi tak mustahil anda pun boleh berjaya seperti seller Shopee yang lain. Yang penting jangan give up, jangan putus asa. Teruskan buat iklan, teruskan buat marketing, pakai marketing promotion yang ada. Dan selepas tu biasakan untuk bagi service after sale lah. Tanya balik dengan user tu macam mana feedback dorang. Lepas tu masa dorang bagi feedback tu, bagi lagi voucher untuk mereka beli apa-apa barang kat kedai anda untuk kali yang kedua. Okey, ini saja perkongsian daripada saya. Harap berguna dan membantu untuk anda. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye-bye.